Syekh Saman menurut kabarnya kerap kali menyembunyikan ilmu dan amalan yang beliau miliki sampai pada Rasulullah memerintahkan kepada Syekh Saman untuk membagikan ilmu dan amalan yang beliau miliki kepada masyarakat di kota Madinah, sehingga ilmu dan amalan beliau dikenal oleh orang banyak dan ingin mengambil tarekat kepada beliau. Tak jarang para raja mengirimkan beliau emas, perak dan lain sebagainya. Namun Syekh Saman tidak mengambil sepeser pun dan langsung memberikannya kepada fakir miskin. Adapun beliau mengajarkan kepada para muridnya bagaimana cara salat, bersalawat, berzikir kepada Allah, beristighfar, dan cara berdoa kepada Allah. Kemudian beliau juga mengajarkan tentang akhlak yang mulia, sopan santun, zuhud, tauhid, tasawuf, dan lain-lain.